apa tempat-tempat macam ni kan. Kita ada chance U-turn kat sini ya. Macam ini lembik-lembik macam ni. Kau kena sekali harung aje. Oh, tak boleh berhenti. Ah, tak boleh berhenti. Berhenti. Sekarang kau masuk sini, tayar depan tu lalu situ, sana straight, bagi dia lepas kepala, itu baru kau nak. Okay. Thank you.
Okay, sana lagi. Jun. Betul sikit hari ni. Ini je tempat sesuai nak U-turn. Okay, agak keras sikit tempat ni. Ah, reverse, masuk sana. Kawasan luas macam ni boleh lah nak belajar sikit-sikit. Nak belajar untuk tengok ekor ni mana dia pergi. Kalau apa, kita kontrol steering tu kan. Ni, kau jalan keluar balik, kau reverse sampai sini lah.
Nanti aku suruh dia datang sini. Lagi. Potong lagi. Lagi. Ni jangan kacau laluan ni. Ni mungkin ada motor lalu ni. Jangan kacau laluan dia. Sebelah sana lagi. Okay, pusing kiri balik. Pusing kiri balik, steering. Tahan aja, pusing kiri, tahan aja. Okay, man. Straight, kan? Lurus. Okay, dah lurus. Dah lurus naik.